Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hazma bin Manaf, bekerja di Suakam. Tapi hari ini saya bukan daripada Suakam. Sebab kalau di Suakam, mengikut UDHR, Universal Declaration of Human Rights, semua orang punya hak, hak untuk punya harta, the right to properties, the right to economy, the right to rule, the right to participate in politics. Jadi kita tidak dalam human right, semua orang, tak kisahlah you Cina ke, you Melayu ke, you India, you Iban, Kadazan, Dusun, you punya hak itu. Jadi dengan itu saya berdiri sebagai seorang Islam Melayu. Dan saya ingin bercakap pasal sorry, makan kacang banyak sangat. Saya ingin bercakap pasal the small pictures. Saya tak nak cakap pasal the big pictures, sebab tuan-tuan the think tanks of the country dah bercakap pasal the big pictures. Saya nak bercakap pasal the small pictures. Kita berkata pasal pendidikan agama, saya berminat tentang itu. Kita lihat saja sekolah SAR, sekolah tahfiz, sekolah agama, bagaimana mereka ini dipinggirkan oleh kerajaan yang ada. Ini adalah kumpulan-kumpulan yang akan menurunkan agama kepada anak-anak kita. Tapi bagaimana? Ya Allah, sorry lah, suara saya memang, let me minum dulu. Bagaimana kita melayan cikgu-cikgu ini? Wahai dalam agama mengatakan cikgu adalah nombor dua kepada ibu bapa. Cikgu-cikgu besar, cikgu-cikgu kafar, mereka diberi allowance. Setengah tu di bawah miskin tegar. Apa yang kita nak bincang pasal ekonomi Melayu jika semua ini adalah orang Melayu dan agama Islam? Mereka tak boleh pergi bank, tak ada slip gaji. Nak buat ekonomi, apa yang mereka boleh buat? So itu antara yang membuat mereka merasa dipinggirkan. Mereka merasa tak perlulah bersatu padu. You don't take care of me. Minta maaf lah, saya bila dapat mikrofon memang bercakap putih. You don't take care of me, so why should I? Tapi bila anak-anak ini menjadi, kita dapat tip yang sekolah pondok dan sekolah tahfiz, bila dah menjadi antara ramai di dalam ini daripada sekolah pondok dan sekolah tahfiz yang asalnya terpaksa begitu menderita untuk mendapat pendidikan, dan mereka begitu terseksa di sekolah, kena merayu, kena minta derma. Apa yang kita buat pada mereka yang kita katakan pendidikan agama tadi, ya, nak membina agama orang Islam? Berapa ribu ada di situ? Paling saya ingat buat RTD at least 80 ribu guru SAR, guru kafar, guru SAR. Bagaimana mereka nak bangkit dari segi ekonomi jika nak meminjam pun tak ada collateral? Okey. Begitu juga dengan saya amat tertarik dengan Datuk tadi tentang dengarlah pemerintah. What if the pemerintah bukan, what if the ketua bukan seseorang yang tahu kerja dia? Dah dikatakan kita letak orang yang salah di tempat yang salah, dia akan memberi keputusan polisi yang salah. Adakah kita akan terus mengikut hanya kerana dikatakan kita mesti mengikut ketua kita? Tidakkah kita diberi peluang untuk membetulkan if your boss is not right? Tapi cara bahagianlah, saya sangat bersetuju di dalam percakapan-percakapan tadi, kalau saya boleh garapkan kepada 3R, iaitu right,
hak, hak kita, hak orang, responsibility, tanggungjawab kita, tanggungjawab orang, dan juga respect. Kalau setiap kita di dalam dewan ini mempunyai tiga itu, pegang itu dan bekerja ke arah itu, insyaAllah saya rasa mudah kita nak menyatukan Melayu dan Islam kita. Respect orang punya right, jangan ambil orang punya right, jaga kita punya right, tapi berpandukan kepada yang betul lah. Jangan orang punya right pun kita ingat punya kita punya right, and mati keras mengaku that is my right and I have that right. Begitu juga dengan respect, kita je nak di respect tapi kita tak pernah respect orang. Begitu juga dengan tanggungjawab, kita je orang nak bertanggungjawab pada kita tapi kita sendiri tak pernah bertanggungjawab. So saya amat berminat dalam bab yang I think yang nombor 4, usul nombor 4, di mana kita pergi kepada the masses juga. Saya rasa yang itu kita belum cakap pun lagi, di mana kita memasyarakatkan perpaduan rumah ni kepada rakyat-rakyat. I mean, so akan gunakan perjumpaan dengan rakyat. Jika itu kita dapat sampaikan kepada mereka, sedarkan kepada mereka, we care dan kita dalam keadaan berbahaya, sebab yang menentukan nanti the masses, ya, dengan bantuan yang kita sebut tadi lah, nak jumpa agung, nak jumpa sultan dan sebagainya. But yang pentingnya rakyat biasa yang marhai ni perlu sedar yang kita dalam bahaya. Most of us tak sedar. My last, ada lagi ke Tuan Menteri? My last one berkenaan dengan Perak dan Penang dan maybe Selangor. Siapa yang membenarkan itu? Bila nak pilihan raya, kita bantai Kelantan macam Kelantan itu bukan orang Melayu, orang Islam. Thank you very much.